Alas, dia pergi hantu. Yaza. Dia hantu main, tengok movie tak nak. Shut the fuck up. Mata-mata nak view macam tu lah Zafir. Aku cakap aku main kejap je kot. Tak sampai 1 minit. Kau buat ni lah Amir, main apa? Slender Man. Slender, okay. Nice lah. Oh my god, 5 minutes dude, 5 minutes. Aduh, stupid lah, sial. Pergilah buat load out dulu apa. Haiza, why? Mana Hakim? Tak. Tak nak main kau kot. Mana dah us? Where's Hakim? Where's Daus? Where's the fumation about taking up offers to return home? What's your favorite hobby? Sleeping. Okay, that's it. I'm lagging. The fuck? Orang yang saya tunggu di bulan puasa azan maghrib. Cibai, can you use bloody headset? Kanessa. Kanessa. Give them hell and run. Kanessa. Try and run. Willow. Reach for the sky. Fernando. Fernando. I will not die. Not yet, amigo. Not yet, amigo. Grok. Let's make this interesting. Torvald.
It's working! Ying. Time to take charge. Inara, you are not. You are not welcome here. Time's ticking to Sky. Time's ticking. And destroy all shield. Victor. Barrage incoming. Dah. Go. Betul, mi taktik lagi. Androxus. Death awaits you all. Oh! Gede, prepare. Prepare for battle. Apa katanya? Tak accept. Aku dah accept. Choose your champion. Just bagi tahu je. Ah, shit lah. Stone. Fernando. Fernando. We got series. Barik. Ambil pokok lah, meh. Mana si Sol Sinet tu? Dia pergi solat. Sol Sinet go solat. Wow, amazing. Customize your champion. The battle is about to begin. Wow, Cassie. Please, Zaf. This is a hot team. It's like a normal team, but with me in it. Death. I alone traverse the abyss. I am the body of the moon. Look at me, bitch. Oh, orang ada healer, eh? Ah, you got healer. You think I give you heal? Prepare for battle. Yes, I know. I'll give you heal. There's no way I'm going to give you heal. Prepare for battle. Hey, alamak, salah item. Five, four, three, two, one. The battle has begun. The battle has begun. An enemy has drawn first blood. Bahkan kita ada orang. The hell shooting. Justice for the healing
Ah, fuck. Kak Syakir dia punya ni. Punya apa? Tak punya sound lah. Bukan aku pun tu. Siapa yang tak pakai ni? Aku. Fuck lah. Cik kena stun ni. Tolonglah pakai headset atau something. Yeah. Aku punya apa speaker dengan microphone yang jauh-jauh kot. Sorry, sexy. Point spawning. Point spawning in 60. Second. Go, go. Victory. Yes. Hell, that was easy. Hell, that was easy. Untunglah Barik dapat top lane. Aku tank separuh mati. Last one stand and win. Victory. Yeah, dapat main cantik. Woohoo. Dapat main? Oh, dia pun dapat apa? Ha? Dapat apa? Dapat juga eh. Dapat apa? Mad Scientist punya avatar pick punya tu. Mana aku dapat? Kau tak dapat ke? Tak. Loh. Pasal aku add kau. Kan dua-dua dapat. Mad Scientist.
Pipit. Aku add Zaf ni tak silap. Tak, aku tak approve. Macam mana, mana ada proof? Bukan ni friend, ingat friend tu. Can you please don't be dumb? Aku din, aku Danny. Yeah, can you please stop being dumb? Founders. Loot chess. Trading chess. Dah buka kotak ni murah ya, 75, 40, 75. Kalau beli dia punya gold tu dapat 8,000. What the fuck. Select a hero. Select a champion. Serpent Beach, ni aku nak pakai Kinesa. Kinesa. Serpent Beach yang Paula tu. Kalau purple. Ya. Yeah. Customize your champion. Customize your champion. Wiratama. Is about to begin. Izzat, I'm ready. Boleh, bro. I'm ready. I don't give a fuck. Out here I'm judge, jury, and executioner. Right here, I'm jury judge. Prepare for battle. First blood. Man, there's like this. Oh. Gila pun pelangit kalau tak. I'll just leave this here. Okay, check willow dia. Overtime. Wah, bijakkan orang. Overtime. Escort the payload. Shaking and I'm still shooting.
Did I just suicide? What the fuck? I hope nobody saw that. Oh. Attack the siege engine. On my way. Ultimate. Your sight fails you. Attack the siege engine. Help! Is that on your side? The spirits join us. I'll be seeing you soon. Death awaits you all. Mahai aku keluar-keluar. Keluar-keluar makan arti kan? Jauh hai. Enemy killing 10 seconds remaining. 10, 9, 8, 7, 6, 5. Overtime. Apa lancar aku yang tak kena langsung dekat sini? Hitbox je macam mana? Hitbox je satu lidi. Killing spree. Watch your step. Masia. Ultimate is ready. Ultimate is ready. Group up. Set up an ambush. Okay. I make point spawning in 15 seconds. Chase the enemy. Okay. No. 5, 4, 3, 2, 1. Bangsat lah kau cakap kau aku kena aim ni kat sini. Kidding, kau hunt si Androxus ni? Apa? Androxus. Hunt Milo? Androxus. On my way. What the fuck? Kenapa jauh gila? Tak apa, dia han aku tapi dia tak. Overtime. Help! Help!
to Halo. You are the hard way. You rock. Awesome. Gaze into the abyss. What the fuck lah, sial aku tu dah kena aim dengan babi ni. Mati baiklah sial dia tekan kau. Aku tak boleh nampak dia. Aku tak tahu aku kat mana. Sekali. Victory. Group up. Good enough. Champion mastery. You've done well. My snake likes you. Ingat level 5 ke tadi? Yes. Select your champion. Select a champion. Pororo, poro, poro. Dia masih sama tanker lah. Customize your champion. The battle is about to begin. Ada Sky juga. Sky, hand Sky. Dua ada Willow yang pisang. Ada Willow? Good morning. Time to get up. This force needs our protection. Willow ambil ni Blast Shield. First blood.
5-5 aja skor. Tidak main mati ya. Ada healer. Aku kat belakang kena ni kot. Ni healer. Kau tengok. Kau kan duduk ramai-ramai stacking dekat Willow punya damage kan. Macam bangsat je. Aku nak heal, sah. Nampak, Willow tu punya sakit kot. Sakit siang Willow. Sakit siya Willow ni, babi tol lah. Tahu tak apa. Babi tak apa yang aku. Kita punya Drogo loncat-loncat, tak tembak, loncat-loncat, tak tembak. Dia tak tembak langsung kau tahu tak? Ini banyak Drogo. Drogo sih. Dia padahal boleh loncat, pergi naik atas, tembak lah sial daripada atas tu. Dia kalau boleh duduk sebelah aku berjalan kan. Point spawning in 15 seconds. Drogo boleh fight ni kot, boleh fight si ni. Siapa? Willow. 5, 4, 3, 2, 1. Kau tengok si si bodoh Drogo. Orang pun tak mati. Fuck lah sial, mana Drogo babi ni? Aduh, aku macam main sorang-sorang lah. Sial, babi betul lah kata kau.
enemy killing spree. This can make me go very far. Kita punya Drogov sengal sangat lah. Time's ticking. Defeat. Good game. Tak asal dia orang flanker, yang lain flanker. Kau tak boleh nak fight Willow. Berarti yang dia punya flanker dah pergi belakang. Memang kau tak boleh jumpa dia orang kan. Si Drogov tak, tak nampak dia buat apa ni. Aku nak ke depan dah, tak boleh ada si tu. Ada Willow kanan, ramai-ramai kena. Makoa. Unlock ni pak. Unlock apa? Tak apa, unlock hero. Ah, lagi 1-2. 3 hero lagi. Okay. Makoa. Makau. Masa ada orang mati ya? Ha? Ada orang live mati ya? Tak balik? Haa, Izzat. Itu masa balik? Invite pending. Ha, buang ya, dia tak payah. Kick ah, dia ni kot, tengah ni kot. Eh, babi aku salah tekan lah. Bagus lah. Invite, invite aku. Aku dah keluar party lah. Siapa leader? Aku keluar party. Kau keluar party ya, Zah? Zah bijak sana. Cepat, invite. Ambil invite lah. Kau tak ada niat kau dalam party lagi yuk. Aku? Ya, ada. Pergi ke atas sebelah nama kau tu. Lupa nama aku. Atas kanan, patut ada benda kotak warna hijau. Mana ada tu? Pergi kat social, pergi party, leave party. Senang. Tak boleh leave. Fuck off, tak boleh leave. Dah lah Izzat yang masuk. Rapi tak aku tu. Cepat. Lepas tu, ide cancel. Apa cancel? Kau lah gila. Aku restart babi. Dah aku cakap aku restart kot. Kau restart babi. Paladin ni tak ada One Punch Man ni karakter ke? Ada. Drogo tak? Willow. Terus kan satu kali hati mati terus. Ya. Yeah. Lizard man.
Ha. Ah, pizza tinggal satu. Biar. Okey. Okey. Baik. Sekarang baru nak. Ah, tadi tak nak. Izzat tanya, asal korang semua senyap kat party chat? Tak ada beli mikrofon. Choose your champion. Hey! Choose your champion. Frog Island. Froggy lah nak pakai ni lah. 10 seconds remaining. Gila, Kidi dah dapat silver. Dah dapat platinum. Saris. Customize your champion. Jamie, let's fly together. The battle you is hold my leg. Begin. Nope. Ada dua bom OPM. Bom Willow dengan bom King. Kita ada Sky. IBFK. Things that are, and some things that have not yet come to pass. Woohoo! Prepare for battle. No. Five, four, three, two, one. The battle has begun. Belakang kau ada ni. Ada Sky. Amir, heal me. Aku tengah kat belakang kena aim dengan ni kot. Aku belakang kau. Babi. You piece of shit, Willow. Enemy double kill. I shall be reborn.
Okey mak ilo ni. Ada siapa push ya? Spawning in 15 seconds. Baiklah, kat mana sial bom dia? Kimak betul. Enemy killing spree. Aku betul-betul memang start dah siapa. This bastard, aku hunt kau macam kau. Mana sial tak sampai. Cepat oi. Aku dah lama duduk depan tu. Duduk cover. Okay, aku seorang. Aku on the way. Reach for the sky. Yes lah. Reach for the sky.
Laki. Saya ratip tangan aku, macam itu. Let the battle begin. Awesome. Tembak tanah bunuh orang kau. Homing bullet kan. Select a champion. Frozen kat kat mana? Yang dekat ice. Yang bullet besar tengah-tengah. Tempat tutup. Ni tertutup tu ya? Confirm tertutup. Yes. 10 seconds remaining. Ceres. Customize your champion. Abela. The battle is about to begin. Pakai bari. Dia mesti pergi flank. Tadi dia pakai barik, yang kau pakai Inara, Biggie Flank. Sight beyond sight, life beyond death. I alone traverse the abyss. Dia tak ada sky. Dia ada tu je. Prepare for battle. Oh, I'll take cooldown. Five, four, three, two, one. And so it begins. Bodoh sekejap. Dia masuk dalam rumah ni pun sangkut kan. What the fuck? Sakit ni babis ya. Enemy double kill. Asal ramai sangat orang tembak aku ni. Aku lancar saya bunyi dia tembak. Stop the payload. Behold the rider upon a pale steed. Mana sampai sepan pun boleh. Semua tembak jenis mesin gun nanti dia orang. Apa si Soul Snake ni camping ya? Drop MMR lah kalau mati banyak. Dia ingat ni Dota. Cibailah reloading pula, pukimak anjing.
Babi ni reload bodoh. Bullet bagi 16 juta tak boleh ke? Eh, what the fuck? Lama gila si aku imam. Atas ni ada ni. Oh shit, my mouse. Aduh. Asal tak ada orang kill ni. Lag tu kat tepi tu. Oh si bom kita tak guna ni eh. Stun bom eh. Ada. Bahlul. Bom kata apa? Olah HP dia kalau pakai. Pakai apa? Pakai poppy bomb. Poppy bomb ni? Mana ada tolak HP? Memanglah tak tolak. Kata bomb ni tak nak pakai. Sebab tolak HP dia kalau pakai. Q lah. Q tu bomb stun. Itu grumpy. Poppy tu berlari. Point spawning in 15 seconds. Five, four, three, two, one. Upon a pale steed. What? Kenapa aku ada RM400 ni? Miskin lah. Satu bakal pintu shield. Cuing. Kenapa kau kena stun? Izzat tak nak masuk lah bodoh Izzat di depan pintu. Oh, si bastard ni hacking lah. Si Lex ni. Apa? Lex wall hack. Yeah. Uh-uh. Dia tak ada ambil illuminate, aku invi dia boleh nampak. Dia kejar aku kot. Dengan bom yang noob. Dengan Lex ada hack. Dia syak kerja aku. Aku padahalkan invi. Kalau invi aku tu memang ni kan. Kau boleh detect guna illuminate. Tapi dia tak ada illuminate. Dia syak kerja aku. Play 5 game easy. Dah dapat lah punya. Dapat aku punya aku. Alah. Okay, aku nak naikkan level. Boleh dapat chest lah. Aku punya Fernando lah ya. Fernando. Sikit, kalau naik level dapat apa? Oh dapat chest. Eh tak dapat duit. Fuck. Level 10 orang dapat ni.
Shit. Shit. Dan level 4 dan level 1. Select your champion. Oh, so Pendich. Pendich yang guna Finessa. Patut tank satu je di bahari. Ada tank. Customize your champion. The battle is about to begin. Sakitlah dia ada api. And Roxas, you see Hanako. Man or woman, young or old, my sights are steady and my trigger cold. Prepare for battle. Let the battle begin. First blood. Enemy double kill. Enemy killing spree. You know who you're messing with? Thanks, champ. Stop the payload. Watch your step. Kita tak ada healer. Eh, bantat betul lah kata kat kau pintu dia. Tembak ke laut, dia kena. Poor game. Kita tak ada healer, tu yang susah tanker main. Too hot, too hot.
What the fuck lah, sial aku kena attack. Victor mana? Thank you, friend. Go hit! Kick the tires, light the fires. 30 seconds remaining. What the fuck? Tak ada orang kat depan ni. Jadi aku waste the ulti macam tu. Ingat sempat tadi. Ni lapis healer pun tak ada healer. Kenapa kita tak boleh duduk depan? Ni Zed lari. Patutlah aku seseorang kat tengah. Ni Zed ni macam Ravin. Lelah aku yang tanking. Kalau Izzat lari, aku lari lah, kikut dia. Aku jangan si Tuhan aku sudah. Nah, aku kat belakang kalau kena han, pisang. Aku jalan kau. 5, 4, 3, 2, 1. Okay, fuck that. Let's just leave this here. Okay. Hunker down. Death awaits you all. Give them hell. Last one standing wins. Enemy killing. Mana siap dia suruh hilang ke mana dia? Pak, belakang dinding dia timbak. Power sial lama ni. Double kill. Dia punya Android ni power sial timbak ke tepi. Try and run. Mengarut lah sial diorang tu. Enemy killing. Hendro aku mengarut sial ni. Tembak tak kena pun. Mana kita punya tanker? Nanti. Overtime. Bye lah tanker mampus. Enemy killing spree. Stop the payload. Bisang lah main macam ni. Tadi Izzat bodoh kan. Bila kita suruh capture point dia lari-lari tau. Lepas tu dia seseorang dia pergi tengah. Buka si dia lari seseorang. Kill lah. Aku jatuh kepala. Awak! Apa? Aku selesai. Nak pelancar punya flip di jauh gila. Eh, babi lah Puki mak. Bodohlah sial main macam ni lah tu. Defeat. Cakap dengan Izzat jangan ada tank lah. Cuma dia main killer. Bodoh AI ni. AI kena. Panik. Tembak apa tu? Ya Allah, apa hal yang aku bodoh? Yes lah. Semua kuil aku dah siap. Wee, fuck you all. Kau mesej nak party cakap kat Izzat. No more time for you. Okay.
boleh lagi ni tu. Alamak, dah start ni. Kacau lah. Choose your champion. Select a champion. I smile. Hello. Hello. 10 seconds remaining. 10 seconds remaining. Alamak. Mana ni? Ice Mine. Ice Mine kat dalam tu. Tak ambil tak pilih. Ice Mine kat ni. Kat yang pernah kena flank tu. The battle is about to begin. Jadi Izzat mana lari. Tadi gila. Don't worry, subjects. After a few good lashes, you'll all see it my way. Why the fuck aku main bonking? Fuck lah, panic pick. Ah, aku lupa beli item. Come here, grumpy boy. He's on the first blood. Banyak lag sana aku. AC sana. Oi, ambil point lah. Aku tak boleh kot. Siapa tanker? Apa? Cibai betul. Enemy killing spree. Apa aku sangkut kotak ni, kibanya kotak. Tu Izzat datang masih terus. Tak tank nanti. Baik lah. Diorang aim aku ramai-ramai. Kenapa aku delay sana aku punya loncat? Quick your
30 seconds remaining. Seconds remaining. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, give your king a big 2, 1. Kings! You got this, Rocky boy! Yeah, dia pakai asma. Point spawning in 15 seconds. Why are they shooting at me? 5, 4, 3, 2, 1. Onos, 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 onos. Don't leave me! Hunker down! Wind, hide me! Who's your king? Babi belakang dengan orang. Ada lag belakang. Lag belakang weh. Rampage. What the fuck? Apa lagi you? Babi yang ni. Give your king a big hug. Double kill. For your king. Burning!
What the fuck? I'm both dead. Seconds remaining. Don't you king a big hug? Enemy killing spree. 15 seconds remaining. 10, 9, 8, 7. Enemy round stage. 5, 4, 3, 2. What the fuck? Wih. Belakang aku tak ada orang lagi kan. Eh, tak kena dia. What the fuck? Points spawning in 15 seconds. Five, four, three, two, one. Dah sampai dulu, tapi tak mana-mana juga pergi. Zam, kau main jauh-jauh lah. Jangan dulu dekat-dekat aku. Si Zat ni tolol lah. dia tak duduk kat tengah tu kot. Dia buka shield duduk dalam tempat dia tu kan. Dia duduk bucu-bucu kat duduk. Tadi dia duduk kat dalam warehouse tu. Masuk bergaya ni. Padahal aku jauh lah sial daripada bom dia. Overtime. Stop the payload. Asal aku delay lah sial. Aku punya bom letup yang loncatkan aku ni diri gila babi sial. Bom aku sial ni delay gila bangsat tu. What the fuck? Tak tahu aku datang ke mana.
Zaf campak je bom kau. Aku campak non-stop kan, CD dia campak. Kibai, aku ke depan lah. Jom Zak, ni kita semua-semua ke tengah lah, senang. Aku tak boleh. Aku duduk ke atas baling bom je. Kau boleh kena depan lah sebab kau punya attack ke AOE. Nak tembak, tembak tanah ke. Point spawning in 15 seconds. Five, four, three, two, one. Izzat pakai cheat, saya laju gila jalan. Lepas tu belok tahun mana. Mati lah. Kau campak je ke tengah tau, kau punya bom, aku mati dah. Sub, kita ada dua bom. Kalau enemy tak ada, pergi tengah je, jangan risau. Kita tempat paling baling bom ada dua orang. Kibai lah, lari laju siap select sini. Bro. Kejap Zaf, tunggu Zaf, tunggu bom aku dengan bom kau. Kibai lah, daripada tepi si... si babi ni. Diorang ada flanker, kita punya... apa? Eh, dia punya Casey tu datang han aku je kan, babi tu. Casey bukan flanker pun. Tak lah, aku nak bunuh dia susah kot. Dia dah boleh loncat-loncat. Aku map ni memang tak suka kan sniper. Map ni susah saya kan sniper kerana flank terus berjigi pisang. Sebab map ni senang kena flank? Ya. Yeah. Shalin dengan ni kan. Aku tak suka Shalin, aku pakai si Kenesa. Memang pisang duduk kat tengah-tengah tu. Memang lah kena hanyok dia. Dia map yang sedap guna Kinesa atau Shalin, map ni lah. Sepan beach tu. Kinesa sedap lah, bukan tu Kinesa terhan. Tak lah, pasalnya yang Sepan beach tu, kau memang daripada base kita tau. Wah, oh, Sepan beach. Sepan beach memang kau duduk daripada base dia. Lepas tu kau boleh sembunyi belakang batu. So kalau si flankers datang ni, dia nak kena check belakang batu tu. Pasalnya dia punya jalan tu, kau akan tembak daripada belakang batu, straight. Lagi macam Kinesa kan boleh pacak dia punya mine tu kan. So boleh tahu orang datang. Ya, orang langkah ada tin. So kau dah boleh lari terkabur.
Sa nak sampai, kau macam nak kena pergi base dia baru jumpa Kinesa. Charlene pun boleh tak kalau sepan beach? Nah, kita nak Charlene lah kalau sepan beach. Sebab dia jauh kan. Kau kan sini, kau kan Charlene aku pakai ni. Ah, fuck Bright Mask aku pakai ni. I'm not going to support Izzat. Customize your champion. You fuck. Prepare for battle. Izzat tanya macam kenapa item beli sendiri? Time to stretch my wings. The battle is about to begin. What the fuck? Aku punya emot. Aku punya ni tak best kan? Tadaaa! Woohoo! Woohoo! Five, four, three, aduh, two, ada ni ke cibai ni? The battle has begun. Dah, settle. Kau dengan aku tembak dari pinggir kapan. Belakang, main belakang. Nasib aku sempat heal kau. Mana dia? Tiba yang budak berani nak flank aku. Jom, kita pergi flank, man. Kau dengan aku. Mana ada orang kat tingkap? Killing spree. Overtime. Kau jaga tepi sana, aku jaga sini. Ada orang datang. Escort the payload. Mana? Oh shit, shit. Guys, fuck me. Apa dia orang tengah kamu jadah. Oh, ada orang tembak aku pantat sekali. Ada orang ni dah. Ah. Dah lari ah. Sekarang oh, pantat. Where are you, Ame? Oh, nampak rama-rama dari jauh. I'm trying to come to you. Tak ada EV. What the fuck? Pa, asal ramai gila babi? Semua datang. Mana orang kita? Tak tahu. Enemy killing spree. Tiba-tiba ramai gila kan? 30 seconds remaining.
Aduh. An enemy is unstoppable. Yalah ini. Big guys. Please believe 10 9 8 7 6 5 enemy rampage 3 2 1 That's what happened when you have dumb fuck. Okay. Rumah ni kena ada poster sikit lah. Kau jaga belakang lagi Zah. Aku duduk kat tingkap tu. Gila babi dengki. Kalau di aku ada ni, kau tak ambil illuminate eh? Kau tak ada MV lah mata. Ada, si Sky. EV dah nak mati lah yang lari dah. Ada bola datang lah. Dah nak mati, dah nak mati lari. Dah macam pondan. Ya, so kau tak ada kat EV belakang? Bodong kau guna mikrofon buat apa sial. Aku cakap tengah lawan dua orang kan. Cakap lah dua orang mangkuk. Tak boleh cakap ke? Tak, tak tengah lawan tak boleh cakap. Boleh fokus. Butuh lah. Ada Izzat ni tak guna kat kau. Tanker penakut kan. Aku yang kill dia, aku tak tengah. Enemy killing spree. Uki punya penakut. The spirits do not trace. Dia punya semua homing kan. Tai lah. Enemy rampage. Fuck this lah aku AFK. I'm done. Ultimate is ready. Our territory is... Bapak dia aku jauh lah sial daripada bom ni. What the fuck wey. An enemy is savage. Tu ramai-ramai kat tempat aku kan. Enemy double kill. Enemy triple kill. Si Sky tu buat apa? Tahu apa? Aku tak tahu buat apa. Enemy killing spree. Lagi lagi power hakim. Kalau mak salah ambil anjing tak boleh. Dah bagi dia ambil. Point spawning in 15 seconds. Fuck off! Kau kelab matikan kau punya mic tu. Sedap. Tiba aku punya. Jom lah. Biar kalah je. Aku ada detect ini.
dari tank ping kau. Kau kat mana? Dah ambil dalam tempat lain flank. Kau tahu tak flank belah sini? Menarik sial flanking korang, aku sorang-sorang kat sini. Ada kau meh, nak pulang kau mana? Aku pergi base dia orang, AFK kan. Defeat. Flanking pun fail. Blue Knight mayat. Kita tak ada ni, pecahkan shield. Dan aku pakai Rakers kan, shield tak dipakai langsung. Masalah kita tak ada yang pecahkan shield, seorang pun tak ambil. Lepas tu kita punya hero semua apa tadi. Tak ada yang jenis guna machine gun dan tembak pisang lah, main apa. Aku punya machine gun power kot. Kau pakai, kau pakai pokok bingai tu. Singgah nacik ke kau? Aku bunyi. What the fuck? Meh, aku nak pergi kedai je. Kau korang main dulu lah. Aku leave ya. Bagus. Mantap. Kau nak pergi jumpa Lizat eh, jap pula. Tak tak, aku nak pergi kedai je. Nak beli rokok, air. Dah habis, aku dah harga gila. Kenapa tak aku pergi? Bodoh ni. What the fuck? Choose your champion. Froggy. Brian. Willow. Hello. Cibai. Tyra. Customize your champion. Prepare for battle. Wow. Oh, hari ni ada bola. Oh, tapi pukul 3. The gods are watching. Our blood is rushing and the hunt is on. Aduh, dia ada sniper. Ada Shali. Shali? Nahan lah man. Aku macam nahan nak kena jalan. Dah lah aku tak boleh dash dash. F aku tak ni ikut. Tambah damage bukan dash bingai. Kau bukan ni ke? Oh, aku tire lagi. Kau pakai ni tadi. I'm a bloody Tyra Gibson. Malah masa aku tengok semua kita macam tak ada yang machine gun. Dia orang ada Willow, ada Pip.
has drawn first blood. What the fuck, akhirnya? What the fuck lah, sial. Tembak tak kena aku tapi ada damage. Babi OP. Yalah, nak kena. Time aku pakai ni, tak ada orang nak pakai flanker. Ibai nak haram betul. Overtime. Ambil moment speed lah, stress aku. Point spawning in 15 seconds. Cibai, cibai ya. Salah ramai sangat ke depan ni. Aku distract dua orang terus senang dapat payload. Patut aku ambil illuminate tadi untuk si gampang. Oi. Oi. Give them hell. Hook her down. Thanks, Doc. Careful. I fight back. He just a friend, bro. The gods. What the fuck?
What the fuck? Enemy double kill. Strike now, friends. Enemy killing spree. Babila. Well, kalau kau buka is working but not kill anyone, it's not really working. Nama dia. Eh, tolak lah. Aku dah distract ramai-ramai. Bapak mati. Siapa tepat lawan ini gini. Babi heal dia banyak gila sial si Pipit ni. Padahal nak mampus lah tadi. Ah, duduk depan tu kalau berani. Duduk depan tu kalau berani. Boleh api je apa? Ha ha. Dia tadi ni lebih tu. You are not welcome here. To the abyss. Ke 17 dekat 6 masukkan semua. Ya, si Hen ni nak main siapa ni? Jarik. Tak ah, invite. Mana dia nama dia? Ya. Tommy is good. Ada satu orang hidup. Seorang nama Sony Stormizer Sky Kid. Oh, tak ada dalam list. Sekejap, siapa yang tak ada kat dalam ni? Yang semua ada. Zah Zah tak ada.
Select your champion. No, he's not playing it. Ah, Serpent Beach. Pergi, man. Okay, jom. 10 seconds remaining. Kau duduk je kat sebelah aku ni. Fuck! Start lah. Halo. Kau tak start. Eh? Ada orang tak ni ke? Who the fuck cancel? Hello. Baru pukul 11 dah, Syah. Baru pukul 11. Kide, kide. Come on, kide, kide. Come on, kide. Baru pukul 11, kide. Come on, come on. Kerja boleh lah, babi. Aku kerja. Eh, what the fuck? Kenapa asyik cancel lah? Come on, Kide. Come on, Kide. Aku sekarang ni tengah nak kerja ni. This is what I call work. Kerja main game eh? Huh? Kerja main game eh? Yes. I'm trying to work here, okay? F to the moon. Ice mines. I don't know. Mana aduh, tadi dah Serpent Beach. Aduh, Ice Mine ni memang tak boleh lah. Ice Mine. Madamba. Victor, customize your champion. Prepare for battle. Let's get this done. The battle is about to begin. Talking. What the hell am I doing? An enemy has drawn first blood. Aku tengah kena kejar dengan bang. Kau tak tahu.
I need healing. Siapa yang menembak aku ni anjing? Dari mana-mana si Willow ni datang? Betul lah ada dua ekor belakang. I'm almost dead. Wow! Lucky you, bye. What the fuck? Son di muaku lah. Babi damage sakit kan? 15 seconds remaining. 9 8 7 6 5 5 3 2 1. What the fuck, kita pada ramai kat sana. Pada kita kat sebelah juga tadi. Yang masa dah nak tu. Baik aku pergi hunt dia punya ni lah. Tiba-tiba ramai orang kan? Bodohlah, sial. Izzat ni bodoh lah. Nama pun Izzat. Killing spree. I will not die. Not yet.
What the fuck? Enemy killing spree. Asal kita punya bom AFK ke apa? Apa? Kita punya bom AFK lah. Ke dia tak pernah guna bom dia? Aku benci sial bom yang tak pernah guna dia punya. Oi, sial lah KC ni. Gunalah stun bom kau, cibai. Tolak lagi tadi jangan nak tepat. Double kill. 30 seconds remaining. What the fuck, wey, tembak atas juga. Aku seorang yang menembak. Oh. Baik punya shield. I have some sights to show you. Point spawning in 15 seconds. My snake likes you. 5, 4, 3, 2, 1. Susah tu. Main game sambil reply WhatsApp. What the fuck lah, lari-lari pun sangkut tembok, bodoh betul. Sial main macam ni, babi punya mouse. Agak retarded sebenarnya mouse aku ni. I die. It's up.
What the fuck? Sial sakit dia. KC ni babi tembak saya sakit gila kan. What the fuck? Give them hell. Baring lah stun bomb sial. Orang yang tak reti guna. Stop the payload. Enemy killing spree. Dia tak ada flank ke? Eh, kita ada fire bar ke? Hey! Kenapa aku revive lama gila babi? Nak revive pun lama. Si masak kari tu. An enemy is unstoppable. Baling stun bomb kau cibai. Aduh, tiba-tiba kat atas aku lah semua tempat dia orang. Don't deny me this embrace. 15 seconds remain immortal. 10 9 8 7 6 5 3 2 1 double kill. Apa lipas besarnya? Lipas. Hantarlah kucing. Hantar-hantar oi. Point spawn in 15 seconds. Bulangkan bun. 5 4 3 2 1. Jom pergi mid ramai. Enemies on point. Lepas tu si bug ni han aku lah. Aduh cibai betul lah.
Babi lah Drogo tuh anakku. Enemy double kill. Ayo hilang lah. Ayo. What the fuck? What the fuck lah sial. Give your king a big hug. Behold the dragon's fury. Enemy rampage. Enemy killing spree. Bala. Defeat. You shot me. You actually shot me. Mari patu. Tala bunyi. Do this. Here's 30 seconds remaining. Bos, bos, bos. Bosko, nih, bosko. Select your champion. Aku malah nak support Zizan ni. Bapak nak mampus. Ya, aku main tank tu lah. I smile. Ada orang patah lagi. Fernando. Customize your champion. Prepare for battle. And just when you thought you were the sexiest person here, I show up. The battle is about to begin. I like where this is going. 5, 4, 3, 2, 1, and so it begins. You're more fun than I thought. An enemy has drawn first blood. Buat belakang, imak, okay. Plan belakang. Save
try. Biasalah aku camping ada tengah. What the fuck? Bila masa aku guna shield aku? Bila masa aku guna shield aku? Lepas tu aku tak boleh menembak tadi. Aku tak nampak shield aku. Apa kejadah ni? Tiba-tiba shield aku cooldown. What the fuck? Ada flank tu, ada ni. Below. Damsel in distress. Below, below, below. 30 seconds remaining. You challenge my core! Enemy killing spree. 15 seconds remaining. What the fuck? Sakit gila. 15 seconds remaining. Points spawning in 15 seconds. Five, four, three, two, one. Got you.
Wow. Depan belakang ada orang, kibau. Masa belakang orang pun ada. Aduh, lah cibai betul. Pening lah main di kanan belakang semua orang. 30 seconds remaining. Ya, aku mati. I am unstoppable. You challenge against the law. 15 seconds remaining. Overtime. Mana orang lain kan? Nggak semua mati ke? Penat jalan. Jauh ke tak? Encapsulation complete. Tak terlalu jauh nak jalan depan. Points spawning in 15 seconds. Five, four, three, two, one. Gimana Zah? Tak main dekat? Tahu, tapi bukan kata kedai. Dah balik ni. Killing spree. I feel stronger. What the fuck? I will not yet, not yet amigo. Pek aku mati. Enemy killing spree. Payload.
Double kill. To the abyss. Reach for the sky. Lancho, that I go gonna get you that. Oh, that's it. That's it. That's what I'm gonna do. Try and run. Nak harapkan Kinesa tembak dari belakang, aku dah tank kat depan, itu boleh tak kill orang. Lebih banyak Kinesa. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Enemy killing spree. I feel stronger. I will not die. Not yet, amigo. No way. I've got no. I need healing. I need healing. Oh fuck that. Point spawning in 15 seconds. Five, four, three, two, one. Ooh, I look good. Ooh, I look good. Aku ketarik kan. Tiba apa? Lah aku tinggal seorang lagi. Kau orang ni boleh bunuh tak? Cibai betul lah. Kita punya apa? Siapa si Kinesa ni main kat sini memang useless lah sial kalau kena flank. Aku dah cakap map ni tak best pakai ni. Lagi pakai benda-benda macam ni dekat map-map macam ni. Fuck that lah. Aku main. Aduh, Izzat asyik kalah. Tak nak menang lah Izzat. Aku main Dota lagi bagus lah. Dota aku semua setengah streak win ni.
Nampak pakai kinesak sih, kena flank gini ya. Defeat. Aku tak main. Main dah. Tak cancel.